Ang tarik macam mo. Nanu siapa dulu filem mo? Siapa dulu filem mo Ice ya? Rice. Malah welcome back to my channel sama Didi yang ini deh. Tadi ngah cuba kendi aku cina naya. Tadi Wednesday deh mandi ya. Aduh tadi. Siapa dulu sadiu deh Wednesday lah ya. Tadi ngah tu zumba tiap hari. Uni ina gonda cincin awal lah zumba tiap hari. Tadi zumba cancel cerai. Sama fikir tak orang tapi sih. Wednesday lah sama ini tiap orang deh. Kami sama lima orang ya. Tanda tahas cahdi dah. Lami di lima dah. Khusus dah. Madam lima tu tadi ya. Asyik cahru kini tu. Namsi apa tu ya? Namsi kata cahak kini tu. Oh, lihat lihat kasi ya. Cuma seni tu dah. Tenang dah. Oh, the madam Lisa. Congress dish. Discuss, discuss. Thank you.
Nah, Alvina. Thank you.
Bye bye.